Assalamualaikum guys. Okey guys, sekarang Hafiz berada di Gua Musang. Hafiz nak buat delivery 2 unit kereta kepada satu klien. Hafiz nak mengucapkan ribuan terima kasih dekat Kak Nini dan juga Abang Mi daripada Gua Musang. Sebab apa? Sebab dialah repeated klien Hafiz. Sebelum ni Abang kepada Kak Nini dah pernah beli kereta cash dengan Hafiz. Lagi sekali dia repeat kereta dengan Hafiz. Dia beli 2 unit Toyota Alphard 2021 fully loaded. Hafiz nak mengucapkan ribuan terima kasih dekat family Kak Nini dan juga Abang Mi. Semoga dimurahkan rezeki, semoga dalam lindungan Allah dan sentiasa sehat selalu. Hafiz rasa terharu sangat. Nampak guys, di belakang Hafiz ni ada 2 Toyota Alphard daripada satu owner. Boleh kata owner ni pun sangat baik dan sangat sempoi, memudahkan segala urusan pembelian kereta daripada awal deal sampailah delivery. Tak ada apa yang susah. Sebab tu Hafiz rasa terharu sangat dengan Abang Mi dan juga Kak Nini. Tanpa korang kes ni tak jadilah guys. So boleh tengok ada 2 juga reband hari ni. Hafiz buat multi colour sikit, satu berkala merah dan satu lagi berkala biru. So Abang Mi dan Kak Dini ni diorang beli ni sebabkan untuk kegunaan family lah. Sebab family dah bertambah besar kan, sebab tu dia buat penambahan kereta untuk memudahkan diorang pergi piknik ke ataupun diorang pergi bercuti di mana-mana. Lagi satu dia beli untuk mak dia sendirilah. So boleh tengok Alpha SC ni memang datang dengan pelbagai variant spec. Ada yang sampai dengan JBL untuk high spec macam kedua-dua unit ni. Ada yang sampai dengan apa? Dengan Alpine. Ada yang sampai dengan Corozilla monitor di dalam. Ada yang sampai dengan monitor yang biasa sahaja. Dan ada juga sampai dengan body kit, Modelista body kit. Ada yang sampai dengan TRD body kit. Ada yang sampai without any body kit. Sebab tu kepada pembeli kat luar sana yang cari kereta, nak beli kereta import ataupun kereta baru, bolehlah contact Hafiz di talian 017-881-5707 supaya korang boleh contact Hafiz melalui WhatsApp ataupun phone call. Korang pun tahu dah ramai dah klien-klien kat luar sana yang beli kereta tak tengok kereta. Tapi Hafiz sini bukan scammer yang beli kereta tak tengok kereta tu. Hafiz hantarkan gambar, Hafiz hantarkan detail kereta, Hafiz hantarkan detail report, Hafiz hantarkan video kereta sekali untuk memastikan pembelian kereta tu berjalan dengan lancar dan teratur. Sebab tu korang tengok owner kedua-dua Alphard ni memang sempoi sangat. Hafiz berpuas hatilah dengan Abang dan Akak. Semoga korang sukses dan berkembang maju lagi. Okay, so untuk kedua-dua unit ni Hafiz dah explain dah dalam YouTube channel Hafiz Nasir. Kalau fully loaded mesti didatangi dengan JBL, mesti didatangi dengan line assist, mesti ada pre-crash, mesti ada macam biasalah 4 camera untuk surrounding camera, mesti ada Modelista body kit dan mesti ada apa? Mesti ada DIM dan lain-lain lagi. Korang tonton YouTube channel Hafiz Nasir, korang akan dapat lebih information, lebih spek berkenaan kereta-kereta yang korang pilih. Jangan nak murah nak murah, tapi korang beli spek yang memang dah murah, korang kena main pula kat luar kan. Sebab tu owner ni yang seronoknya Abang Mi dan Kak Nini ni sebelum Raya Aidilfitri tahun ni dia dah datang dah, tapi orang lain attend. Dia cakap Hafiz, Hafiz tak ada, Abang tak nak lah beli kereta, Abang nak jumpa Hafiz juga kan. So Abang Mi ni memang sempoi. Terima kasih kat Abang. Tanpa Abang saya tak kenal dengan seluruh family Abang. Saya harap Abang lagi berkembang maju dalam apa-apa bisnes yang Abang lakukan. Okay, so Hafiz pun sebenarnya nak pergi ke rumah mak kepada Abang Mi ni. So kita nak pergi buat delivery sambil kita happy-happy kat sana guys. Okay, so Hafiz pun dah explain banyak dah berkenaan kereta ni. Yang penting subscribe, share and like supaya mendapat notifikasi. Kalau ada tersalah kata daripada pihak Hafiz, Hafiz memohon ampun dan maaf jika perkataan dan pertuturan Hafiz tersalah kata ataupun membuat korang tak senang hati. Okay, itu saja daripada Hafiz. Assalamualaikum. Bye.
Akak kat Nini. Hai kak. Hai. Yang paling penting, yang paling penting tu tu dia. Assalamualaikum. Mek sihat? Waalaikumsalam. Sihat, Mek ya. Sihat. Terima kasih. Cium tangan dulu, cium tangan dulu. Semoga murah rezeki, Mbak.